Di Dataran Merdeka, lebih 2,000 orang berhimpun menyaksikan pelancaran Bulan Kebangsaan dan kibar Jalur Gemilang peringkat wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Pelancaran disempurnakan Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Sri Mahdi Cenga. Aksi 6 penerjun payung PDRM membawa Jalur Gemilang dan bendera wilayah Persekutuan mencuri tumpuan pengunjung. Pada rakyat Malaysia di luar sana, ayuh kibarkan Jalur Gemilang, tak kira sama ada di rumah, di ofis atau di mana sahaja, kerana semangat patriotisme itu perlu ada dalam setiap diri kita, kerana jati diri kita adalah rakyat Malaysia itu sendiri. Ayuh kibarkan Jalur Gemilang sempena Hari Kebangsaan. Sempena Bulan Kemerdekaan ini, saya nak minta kepada semua rakyat Malaysia, mari kita beramai-ramai kibarkan Jalur Gemilang, tanda kita cintakan negara Malaysia kita. Bulan Kebangsaan ini kita dapat menaikkan semangat patriotisme untuk diri kita dan negara supaya kita masih bersemangat untuk kibarkan Jalur Gemilang kita tiap-tiap tahun Hari Merdeka.